Ok, yang ni video untuk botak Chin. Botak Chin. Dia ada Chin, tapi bunyi dia botak Chin. Bunyi dia dia nama Chin, tapi bunyi dia Chin. Botak Chin. Tak, ini Chin. Aku bukan nak aku suka nama. Eh, awak juga aku dapat nyamu. Apa tu? Kau muna bazooka. Dia aku pakai meja baru. Kan. Okay, kan. Sikit lagi doi. Banyak derek lah. Banyak meja lupa aku pakai. Sekali bunuh dapat punya. Ya. Saya kali kuat nak apa. Saya kali tak ada dosa. Lama. Sudah nak tahu apa yang kita temua seno aje dia. Kalau bangun tengok Luffy lawan dengan The Flamingo apa dah. Maksud dia you can do and you can do it. Apa dah? Awak tak boleh buat apa-apa saja. Tak buat apa-apa saja sekarang aku tidak aku tinggal. Temu Zero hanya saya. Tengok nak king pula dah. Fing Kong Gantan. Wow. Banyak aku. Okay. Oh, setiap kali dapat multiply kilat. Multiply tu banyak. Kena dapat banyak kilat. Tak macam aku buat 30 serentak lah. Macam tu. Aku baik mati lah senok. Ni bisi-bisi lah long. Aku nak lawan dah. Tak long buat kuat lah. Bukan kuat pun lawan. Kalau nak tak ada gym. Aku tak tahu kalau nak ada gym bekal ambil. Tapi dia baru ada tadi. Eh, tak dapat. Ada. Demo. Cepatlah. Sebab aku pun ada video. Baik guna ni dia jadi. Ni aku buat 1000 deh. Demo siapa? Siapa lagi dah? Mana ni aku punya King Gong Gong Gansan. King Gong Gong Gansan ni. Aku leh bazooka ke kelak. Aku mana aku leh bazooka. Cepatlah King Gong Gong pulak pulak nak. Ui, serangan dah. Woo, kuat bah, aku belum nyampe. Oh, tak nampak ni. Ten. Tak, aku dah gula lift teruk. Okay, ni kali. Mana lift teruk aku ni.
Buat perbandingan antara Luffy of Wano dengan Law. Okay, Law aku dapat. Jadi Luffy, Luffy and Law per alianza. Ini aliansi kan? Tengok dekat anime. Dia banyak kat gambar kan. Dia ambil pedang baru. Kat lewat tahun. Woi, dan lah. Mana ayam aku ada pecah. Pati kok. Aku benci ya. Bap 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 b
Cinta si bapak bip. Bapak bip. Yang tak sebeli. Triple kill. Ada. Lawak tahun sangat. Masa lawan dah. Balik oi. Dia dah guna sekali dengan bot ibu lah. Ikan tu beri. Dia dah guna sekali dengan kuasa dia. Mana aku boleh dapat sering. Aku boleh tak kalau kat Akainu. Ya Akainu tu dia. YB lah. Hanya aku telah ya nak terus sekali slash yang KO. Yang tak seperti gue akan yui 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 nek nek awak kan nek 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 kan nek nek terak komen. Oi. Ini oi. Ini oi. Bit mati semua. Mana dah? Tinggi kan tak tadi. Oi, hampir mati dah. Kita nak oi. Bandingkan antara Luffy dengan apa dia nama dah? Luffy law alien. Luffy and law alien. Silap, silap, silap. Oh, aku boleh kata apa nak sama ni lah. Aku boleh kata apa main gulakian. Untuk beri. Sangat tebat. Masa orang boleh katakan besit tu. Ambil.
Aquí. Vete, bueno. No, me se metí. Vale, quitará. Nos van ganda. Bueno, vale. Ni waffle, enamorada. Ojo, fuerte, ojo. Sí. Sí, ni voy. Push. No, vale. Ah, come ne pensi Robin Bell? Ecco, come ti aveva? Spara la pulcina. Viste trite. Che da vanno prima ne ha grabato giù. Buona briga. Facciamo qua adesso la mia nevica. Metto una vaca a potaccina, amo una vaca a potaccina. Dalla ric. El neo. Bagaimana? Ringan baik guna dah. Tapi hutang. Pip 100. Cosa prende mi senza un acqua. Malevole. Che tanda vuoi? Mi lo andiamo a sedere. Sorry. Con la pietra. Op. Sorry. Dai. Push. Posso correre qua. Okay, I'll go.
Dạ mẹ đấy. Anh mình cái này gặp. Tập trung vào một số việc. Đã con non à. Con bảo vệ anh. Chị gặp đã mong hơn. Chị đợi cho nó. Đã kì ưu đây đó. Anh mẹ của bà. Đợi Non puoi la schifo, no tu, non puoi la, beh, che è un bel gatto, no, non la può, ok, accendi, mamma mia, mamma mia, mamma mia, Nếu con nào đi phía nào Mấy phía biết Thấy chút quá Thấy nào được đi ạ Mấy giờ dù đó là tôi biết Ôi chắc bí vậy Chắc kì đi vậy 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 Okay. Luffy wants me. Jump on me. Luffy. Around with me, Lord. Yeah, yeah. Luffy, ready. And I take a look. Mambe, mati. Rara, lepas rata. Rata kerja kerja rata. Woo. Lalu jalu. Mati ko. Ah, mata mati woi. Oh. Mana lagi kumurang? Mati lagi kumurang 60 lebih. Bukan kata ni kumpul dengan apa yang nak lalu. Masuk ke bandar. Kena saya jumpa dengan Nero. Aku nak bunuh mana dulu lah. Oh, ada patah mati. Ada. Aku temannya. Aku kerja tu.